Israel mula melancarkan kempen uh, menghubungi mereka yang berpengaruh ataupun berkedudukan di Palestin terutama di Gaza untuk menawarkan uh, pakej uh, meninggalkan Gaza uh, dengan uh, bayaran 5,000 dolar USD dan uh, antara negara-negara yang Israel tawarkan untuk rakyat Palestin ini disebut juga Malaysia dan Indonesia uh, walaupun sebahagian daripada kempen mengatakan uh, tidak dilancarkan secara rasmi tapi terdapat puluhan saksi yang tinggal di Gaza mengatakan mereka telah menerima panggilan telefon daripada ejen Israel untuk menerima tawaran ini. Tawaran ini ditawarkan kepada orang yang berpotensi mendapat keluarga negaraan. Mereka yang akademik, mereka mempunyai ia pencapaian seni, penulis. Orang-orang yang mempunyai ia tahap akademik dan keupayaan untuk diterima oleh negara ketiga kerana prestasi mereka sebagai golongan terpelajar Palestin. Tapi pada masa yang sama Palestin dibom dengan Gaza dibom dengan teruk hari ini. Dana dunia lebih tertumpu pada interview Trump dengan majalah Times hari ini di mana Trump mengeluarkan dua kenyataan. Satu adalah ketika dia menjadi presiden sekarang, baru dia tahu semua perang yang cuba diselesaikan adalah rumit. Ia merujuk pada kes Ukraine dan juga Rusia, juga kes Gaza dan juga Israel. Dan kata Trump dia akan lebih menumpukan. Untuk membina reputasi dia Sebagai pemimpin Amerika yang berjaya menjajah Atau memeluaskan kuasa Amerika Ini merujuk kepada minatnya yang sangat mendalam Bagi menguasai Teluk Panama Dan juga minatnya yang sangat mendalam Untuk mendapat Greenland di Denmark Dan kata Trump dia tak kisah Kalau dia dikenali sebagai seorang presiden Yang menjadi penjajah Trump tak sentuh langsung mengenai keadaan di Gaza Kecuali yang mengatakan bahawa dia tetap menyalahkan NATO kerana dulunya bersetuju ataupun menghasut uh, Ukraine untuk menyertai NATO dan ini dah menjadi punca perang uh, di uh, antara Rusia dan Ukraine dan dia menyalahkan Ukraine kerana sepatutnya lebih awal menyedari implikasi, implikasi uh, serangan Rusia apabila mereka terlampau gairah untuk ada bersama dengan NATO dan kadang-kadang menjadi lebih payah lagi apabila rundingan apabila saya, uh, Rusia melancarkan uh, serangan uh, dengan uh, 165 drone dan 66 peluru pandu semalam, angka kematian telah meningkat mencapai 12 orang daripada 9 yang dilaporkan semalam. Dan siri serangan ini menyebabkan uh, Zelensky, presiden uh, Ukraine jadi begitu marah sehingga akhirnya rundingan asal yang ditawarkan oleh Trump sebagai orang tengah kerana Steve Coe berada di uh, Rusia bertemu dengan uh, Vladimir Putin. Kata kata uh, apa ni Trump dia jadi lebih sulit. Kerana dalam rundingan ini, Ukraine diminta untuk bersetuju dengan tawaran Trump bahawa perang ini akan tamat antara Ukraine dan Rusia tapi hendaklah Ukraine bersetuju menyerahkan lima kawasan yang dijajah oleh Rusia dalam tempoh tiga tahun iaitu bermula 14 Februari 2021. Ini adalah daerah seperti Luhang, Donetsk, Zaporizhia, Kharkov dan juga Kherson. Kharkiv dan juga Kherson. Dan kemudian apabila rundingan ini berjalan Dan semalam Rusia melancarkan serangan ke atas Kiev, ibu kota Ukraine jadi marah dan dia tambah Dia kata tuntutan sekarang ini dia nak balik Crimea Yang Rusia jajah pada 2014 Sebelum berlaku perang tahun 2021 Rusia memang menyerang Crimea Satu lagi wilayah uh, milik Ukraine uh, Berada di pantai Kerana ketika uh, kesatuan Soviet Union dibentuk Sebelum jatuh pada 1987. Krimia ni adalah uh, tempat uh, utama uh, bagi uh, pelayaran kapal-kapal selam Rusia berteknologi nuklear ataupun kapal-kapal combat Rusia dalam uh, teknologi pelayaran. Jadi Rusia marah dia ambil tanah ni pada tahun uh, 2014. Itu menyebabkan pelajar Malaysia yang belajar medik di Krimia dah tak ada. Dulu kita hantar pelajar kita di Krimia dalam bidang medik, tapi apabila berlaku perang di mana Rusia masuk dan menjajah Krimia. Kita rasa tak selamat dan pelajar kita tak pergi lagi belajar di Crimea ni. Dan Crimea ni dah menjadi isu yang pada waktu tak dipolemikkan. Ha, di mana Trump menyerang pada era uh, sebelum uh, Zelensky. Cuma apabila Trump melancarkan serangan baru pada 14 hari bulan uh, Februari tahun 2021 dan dia jajah 20% daripada tanah uh, Ukraine yang majoriti penduduknya berdarah Rusia. Dan ini menjadikan uh, perang ni tak mungkin akan dapat ditamatkan dan Ukraine katanya berpaling daripada Amerika. Sebelum ni dia kelihatan menyembah Amerika tapi complicated kerana Amerika tak boleh mengawal Rusia. Dan akhirnya apabila Rusia melancarkan serangan besar-besaran pada hari Rabu yang lalu menyebabkan uh, uh, 66 pandu dilancarkan serentak turun ke Kiev. Ini adalah daerah sensitif dan hari ini adalah ibu kota Ukraine dan juga 166 drone yang dilancarkan. Menjadikan uh, Ukraine kembali mendengar nasihat sekutu Eropah dia utama pengaruh yang besar datang daripada Jerman, Itali dan United Kingdom untuk menolak tawaran Trump. Walaupun Trump tak sentuh tentang Gaza, tapi dalam interview Times ni Trump menganggap apa apa, apa tumpuan utama dia sekarang adalah untuk meluaskan wilayah Amerika dalam bentuk satu adalah penguasaan uh, zon perdagangan. Ini adalah merujuk pada Panama. Terusan Panama yang kedua adalah zon untuk mendapatkan hasil mineral bumi yang sangat penting bagi industri chip masa depan iaitu di Greenland. Dan fokus juga tertumpu apabila Trump menundukkan menunjukkan rasa mengendurkan ketegangan dia dengan China dengan mengatakan uh, dia akan meneliti tarif China adalah rakan dagang. Tak mungkin Amerika memperpanjangkan uh, permusuhan perniagaan dengan uh, China. Uh, walaupun negara-negara uh, lain menerima penangguhan tarif uh, 90 hari tapi China dikenakan tarif dan ini diburukkan lagi dengan keadaan Apple tak pasti mana dia nak pergi. Dan nama Apple ni tak pasti kerana Apple fikir kata sekarang dia nak berpindah ke India kalau ikut uh, laporan Apple nak berpindah ke India dengan menganggap bahawa tarif serta permasalahan Apple yang paling besar sekarang adalah 90% produk Apple datang daripada China. Tapi pak analisis mengatakan kalaulah Apple nak pindah 10% pun operasi dia. Berarti dia ada 90% kepentingan di China. Dia nak pindah 10% ke India pun tempoh peralihan untuk Apple berpengkalan di India akan mengambil masa 8 tahun untuk memindahkan 10% kerana sebahagian besar daripada teknologi yang diperolehi oleh Apple di China bukan sahaja teknologi, itu adalah teknologi China kerana Apple hanya design, dapatkan tempahan dan China yang menghasilkannya dan ini tak dapat diganti oleh India walaupun India boleh menawarkan kos cukai dan kos buruh murah tanah dan juga insentif pelaburan tetapi India tidak memiliki kepakaran untuk menghasilkan chip yang berteknologi tinggi dan murah Jadi banyak perbahasan mengenai uh, isu ekonomi yang uh, dibentangkan Dan uh, dunia meluncur laju untuk melihat kesan daripada tarif. ini Dan uh, oleh kerana Trump bercakap di Times hari ini tidak menyentuh mengenai isu Gaza Maka dianggap bahawa Trump telah tidak menyimpan minat untuk menyelesaikan uh, masalah peperangan Israel uh, di Gaza di mana hanya dua perkara yang Trump sentuh Satu adalah Dia gembira kalau dia akan dikenang sejarah Sebagai penjajah Amerika yang menjajah Merujuk kepada Kemahuan mereka menguasai terusan Panama Dan kemahuan mereka untuk menguasai Greenland Dan kemudian dia sebut betapa besarnya Betapa sukarnya penyelesaian perang Kerana dia fikir bahawa Untuk menyelesaikan perang Ukraine dan Rusia Dengan menawarkan Dengan menawarkan Rusia Perjanjian perniagaan dan juga hubungan diplomatik Dan kemudian berharap dalam bentuk kewangan dia boleh membantu semula Ukraine dengan menguasai uh, semua pembelian ataupun uh, dana mudah kepada Ukraine melalui penguasaan kepada hasil galian Ukraine jadi kelihatan Amerika tak boleh mendapat apa-apa manfaat daripada keadaan sekarang kerana Ukraine memilih untuk kalaulah Amerika tidak melindungi mereka dalam perang yang panjang dengan Rusia mereka masih yakin uh, bahawa mereka akan mendapat perlindungan daripada Jerman daripada Itali dan United Kingdom yang mahukan Ukraine terus berperang dan tidak menerima uh, tawaran yang dibentangkan oleh Amerika iaitu bebas dari perang tapi kehilangan 20% tanah air dia kepada penaklukan Rusia Karena ini syarat yang Rusia kenakan jadi bila Ukraine berdegil dan Rusia menanti 60 hari dalam tempoh Rusia menanti 60 hari untuk Ukraine bersetuju kerana Ukraine kelihatannya sekejap dengar cakap Amerika dan sekejap dengar rakan-rakan senior dalam NATO maka semalam satu serangan besar-besaran dilancarkan oleh Rusia ke atas Kiev di mana ini amaran bahawa perang ini akan diteruskan. Itu saya update tuan-tuan keadaan global. Dan kemudian dunia juga beralih untuk melihat isu India dan juga Pakistan walaupun ini adalah krisis bukan baru. Karena pertempuran ataupun ataupun serangan-serangan sistematik yang dilaksanakan oleh kumpulan pemisah Kashmir. India yang dikenali sebagai Laskar Al-Taiba ini bukan baru kerana Laskar Al-Taiba pernah membuat serangan yang lebih besar di Bombay pada tahun 2008 kemudian mereka juga melancarkan serangan pada tahun 2016 di Uri satu lagi pertempatan yang mereka pernah melancarkan serangan dengan 19 tentera India dibunuh pada 2019 dia ada Pulau Attack di mana satu lagi serangan yang dilancarkan oleh Laskar Taiba di Jammu Kashmir yang membawa kepada 40 orang anggota polis India mati dan kemudian barulah 2025 di mana di Pahalgam serangan yang baru berlaku 48 jam yang lalu di mana 25 sebagian laporan mengatakan 28 pelancong dan juga penduduk tempatan yang berada dalam kawasan pelancongan tanah tinggi di Kashmir ini terbunuh jadi hari ini India membatalkan semua visa baru, berarti tiada dibenarkan mana-mana orang Pakistan masuk ke India dan kemudian semua orang yang memegang pasport Pakistan haruslah meninggalkan India sebelum 28 bulan April. Dan India telah pun melaksanakan hari ini apa yang Pakistan beri amaran, iaitu menahan aliran air daripada tiga uh, terempangan uh, di uh, India, di Kashmir India, jangan masuk ke, ke daerah uh, Kashmir Pakistan. Jadi dalam perjanjian tahun 1960 selepas kemerdekaan India ada ketegangan dan perebutan wilayah Kashmir kerana batu tanda yang ditinggalkan oleh penjajah British tak begitu jelas menjadikan Pakistan klaim Kashmir Muslim di sebelah India adalah negaranya dan Kashmir Muslim di sebelah India mahukan berada dengan Kashmir Pakistan tapi India kata garis sempadan menunjukkan itu adalah milik mereka oleh kerana perang ini panjang Maka tahun 1960 India dan Pakistan menandatangani satu perjanjian Ketika mereka merebut wilayah ini Tapi kepala sungainya itu ada di India Maka mengalir masuk ke Kashmir Dan sungai ini memberi nilai komersial yang sangat tinggi Kepada kegunaan penduduk awam dan juga pertanian di Kashmir India tutup empangan tu hari ini Dan Pakistan telah bagi amaran semalam Sekiranya penutupan bekalan air ini dilaksanakan oleh India Itu adalah peristahan perang Jadi dunia sedang memberi perhatian kepada Pakistan kerana dalam semua siri ketegangan yang sebelum ni hanya sepihak sebagai contoh India menuta, India menghalau keluar rakyat Pakistan Pakistan mengharamkan semua penerbangan ketenteraan dan komersial melalui ruang udara dia laluan darat ataupun laluan air tapi apabila India tutup uh, empangan berarti kesannya akan mula dirasakan oleh Pakistan dalam tempoh 3 atau 4 hari apabila bekalan air di kawasan Kashmir dan juga di kawasan Punjab ni akan menjadi masalah besar kepada Pakistan kita tunggu apakah respon sama ada Pakistan akan melaksanakan apa yang mereka sebut sebagai pengisytaran perang dunia bagi perhatian kerana ini negara yang sentiasa tegang dan kedua-dua negara memiliki peluru nuklear ini negara yang ada bom nuklear walaupun tak pernah sekali pula dalam tempoh ketegangan mereka sejak tahun 48 bawa tahun 60 perang mereka di sempadan dan apa semua ni termasuklah juga di Kashmir ini adalah siri yang keempat serangan sistematik yang sentiasa India akan tuduh dilakukan oleh Pakistan. Uh, jadi kita tunggu uh, apa respon Pakistan setakat ini hanya semalam. Hari ini Pakistan tak buat sebarang kenyataan baru hari ini. Semalam mereka mengatakan bahawa uh, mereka tidak meraihkan uh, kehadiran diplomat uh, India. India pun balas dia tak raihkan diplomat uh, Pakistan. Uh, dengan uh, ketegangan yang ada tak banyak update baru kerana kemungkinan besar Pakistan sedang menyusun strategi untuk mengeluarkan kenyataan balas Berikutan tindakan nekat India menutup empangan air yang mengalir uh, ke uh, wilayah uh, Kashmir kerana mereka berkongsi sungai yang sama tapi kepalanya di sebelah India ekornya di sebelah Pakistan. Jadi ini juga dibincangkan tapi tak banyak sebab hari ini tumpuan adalah kepada Trump uh, mengenai uh, interview dia dengan Time lepas tu pandangan flip flop dia mengenai uh, China dan ketidaktentuan ini menjadikan uh, kelihatannya di kalangan masyarakat uh, peniaga, masyarakat industri Trump ni dianggap sebagai beban yang sangat besar uh, kerana flip-flop dan juga tindakan apa yang dipanggil sebagai sekejap begini dan sekejap begitu menyusahkan uh, banyak keadaan global. Kita dah berakhir hari ni saya rasa uh, Datuk uh, Tengku uh, Zafrul lah, yang mewakili Malaysia untuk mengadakan rundingan di Amerika, dah ada di Washington saya rasa besok balik mungkinan lah dalam awal minggu depan selepas brief PM mungkin kabinet meeting kita akan dapat lebih banyak laporan apa potensi yang dicapai dalam kunjungan ke Amerika tapi negara-negara yang dah ada rundingan dengan Amerika pun tak ada satu pun yang mengeluarkan fakta apa yang telah mereka perolehi dalam rundingan Israel apa ni apa ni Vietnam ini antara negara-negara awal yang telah pun berunding saya jangka besok pun kita tak boleh buat keputusan di mana apabila Datuk Tengku Zafro balik tak akan ada keputusan kerana Trump kemungkinan besar akan ubah lagi ubah lagi ubah lagi. Ini menjadikan kesan ke atas masyarakat peniaga dan rantaian yang berlaku juga kita akan terimpak. Akan menjadikan satu lagi isu perbincangan mengenai berapa lagi sukar ekonomi dunia yang akan berlaku dengan ketidaktentuan serta mentaliti Trump yang kelihatannya dia Trump ni pada tahun 2020 waktu dia kalah 2016 bawa 2020 Salah satu yang menjadikan dia tewas adalah kerana golongan pengundi muda Yang sekarang ni balik undi dia pula Dulu pengundi muda menganggap kempen yang dibuat oleh uh, camp, uh, Joe Biden pada waktu tu adalah uh, ke, apa, ke, apa, Kewarasan mental Trump dipertikaikan uh, Kerana dia boleh membuat keputusan flip-flop, flip-flop, flip-flop tanpa pernah ada rasa bersalah Macam hari ni dia flip lagi eh, dengan mengatakan bahawa kalau Amerika tak boleh menyelesaikan perang kerana rumit perang yang nak diselesaikan merujuk kepada keadaan di Ukraine dan juga keadaan di Gaza dia kata dia akan menumpukan saja dalam soal pengambil alihan dan penguasaan Amerika di Panama ini pun satu persaingan kerana Panama ini sebelum Trump naik Panama ini hampir dikuasai oleh China China melabur dengan membeli begitu banyak tanah dan membeli dengan, melabur dengan begitu banyak pembinaan gudang dan infrastruktur di sebahagian laluan Panama menjadikan Amerika bimbang Panama akan menjadi made in China walaupun berada di Uh, kawasan Amerika Tengah Jadi tak mudah juga untuk dia masuk dan ambil Panama Macam saya kata tadi kan Bila kita tengok data Kata Apple, kalau mereka nak berpindah dia, Mereka 90% di China uh, Patah balik hantar barang Apple ni bukti yang jelas lah uh, Tentang saudara beli barang made in China Tapi nama dia Apple Amerika uh, Dengar eh, uh, Apple ni adalah satu gambaran jelas Uh, yang lain itu kita kata bag Louis Vuitton lah apa macam-macam lah kita dah tengok kan brand ni dikatakan China hasilkan dengan harga yang mana apabila jenama-jenama di -jenama disenaraikan ada yang uh, naik sampai 3980% lagi tinggi daripada kos yang dikeluarkan di China. Tapi jenama-jenama besar ni boleh berselindung. Tapi Apple tak boleh selindung kerana Apple jelas adalah made in China. 90% adalah dibuat di China. Jadi Apple sekarang sedang melobi dengan kerajaan India dan kerajaan India pun melobi Apple untuk pindah. Tapi kalau Apple nak pindahkan 10% dia operasi dia, dia makan masa 8 tahun. Ha, ini barulah kita faham betapa R&D persediaan sebuah negara. Dia bukanlah senang macam kita kata, oh datanglah Kuala Lumpur, datanglah Semenanjung, banyak tanah, pergilah Sabah dan Sarawak. Ha, tidak semudah itu. Kalau Apple nak pindah 10% saja operasi dia di China ke India, dia makan masa 8 tahun. Ha, kerana teknologi uh, persekitaran, uh, rantaian yang disediakan oleh China daripada bahan mentah, bahasan penghasilan, tenaga kerja, kepakaran, mesin, operasi dan segalanya dan pelabuhan eh, adalah sesuatu yang complicated. Ha, sebab itu dalam persaingan perniagaan ini, China boleh meletakkan diri dia dalam keadaan sombong kerana dia tahu kebergantungan Amerika kepada China itu tinggi. Sebab itu dalam rundingan bila Trump ubah dia punya nada eh, dengan mengatakan kata dia lebih ha, uh, friendly pada China. Cina tak peduli, Cina tetap mengatakan bahawa dia tak nak dengar segala bentuk retorik yang mereka mahu adalah tarif diturunkan dan kembali ke meja rundingan dengan melihat kepada kepentingan perniagaan. Jadi bila kita lihat kedudukan Apple yang terpangkap, boleh kita tahu bahawa ketika Trump mengenakan tarif 1. 125%, gandaan tarif-tarif yang hari ini orang kata 156%, apa yang dipanggil sebagai hidden tarif, 156%. Cina tak peduli bila, kerana Cina tahu bahawa Amerika boleh menggertak dengan kesombongannya Tapi fasiliti dan juga teknologi yang dimiliki oleh China Macam saya kata tadi lah Kalau Apple nak pindah 10% pun ke India Bukan 90% 10% je ke India Memerlukan 8 tahun Untuk menyediakan fasiliti dan pembangunan yang setara Dari segi kos dan kualiti Seperti mana yang telah ada di China Jadi dengan semua perkembangan yang ada Kita pun nampak tidaklah mudah dan apa, apa Tidaklah mudah bagi Trump untuk mengugut dan untuk menyingkirkan China dengan melemahkan pengaruh China dari segi tarif ataupun cuba mengisolasikan China dengan membina pakatan-pakatan baru. Berarti bahawa dalam analisis yang kita baca mengenai Apple bahawa kita tahu bahawa China adalah sebuah negara yang sangat teratur dari segi tak mudah kamu nak meninggalkan China kalau kamu nak bercakap tentang kos, teknologi, fasiliti dan juga rantaian. Sebab bahan mentah hari ini dihasilkan oleh China. Kemudian dari ini dipindahkan microchip oleh China. Teknologinya sepenuh tidak diketahui oleh Apple. Kerana Apple tempah barang ni. Ha, ini saya bagitahu kan negara pengguna dan negara pengeluar. Derita negara pengguna Amerika yang berlagak sebagai negara pengguna dan negara jenama. Akhirnya, mereka boleh jual jenama Apple dengan mahal kerana mengelirukan masyarakat dunia di sisi American. Tapi 90% this is Chinese. This is a China. Ini adalah bikinan China. Ha, yang mana kita boleh nampak kenapa China langsung tidak bergoncang dan China langsung tidak bergoyang dengan permainan tarif yang diumumkan oleh Trump kerana China tahu dalam realitinya Amerika boleh sombong tapi mereka akan kembali menghadap China kerana China memiliki apa yang dipanggil rantai A to Y berarti balik ke Amerika, Z packing jadi Apple dengan menganalisis Apple kita akan faham bahawa begitu juga yang dialami oleh teknologi lain yang memang bergantung penuh bahan import mereka daripada China terutama kita cakap semikonduktor dan juga microchip itu saya update tuan-tuan lah Persekitaran uh, hari ni uh, Rumit uh, Dengan uh, Walaupun bursa saham kembali melepasi uh, Paras psikologi ya, uh, 1500, Paras kritikal 1500 Tapi akan mengambil masa up and down lah Untuk capai paras melepasi 1600 Sebelum isu tarif ni menjadi masalah Kepada pelabur uh, dan uh, kita ke Gaza untuk update di mana hari-hari ini -hari uh, lima hari yang ke-567 uh, 12 lagi jenazah baru uh, ditemui hari ini menjadikan keseluruhan 51355 orang. penduduk a uh, Palestin telah pun uh, syahid dalam tempoh perang yang panjang 567 hari ini Tapi perang baru akibat pelanggaran ceasefire oleh Israel. Hari ini baru masuk hari yang ke-38. 38 dengan 1700 orang. Ah uh, 1700 satu orang. Uh, syahid. Uh, secara keseluruhannya. Berita yang paling besar hari ini adalah bermulanya perang psikologi bila Israel mula menggunakan intelijen mereka menghubungi mereka yang Israel kena pasti ada nilai kepada negara dunia ketiga kepada negara ketiga jadi mereka cari cerdik pandai mereka cari saintis teknorat pakar ahli ekonomi artis eh, yang mana kita panggil artis ni saya masuk kat tuan-tuan jangan tuan-tuan ingat penyanyi uh, artis ni kita panggil seniman mereka ni dihubungi oleh ejen Israel dan ejen Israel mengatakan proses untuk memindahkan mereka keluar daripada Gaza dengan tawaran setiap orang yang berpindah akan dapat 5,000 USD. Jadi mereka yang dihubungi ini diminta memilih mana-mana negara untuk pergi yang Israel kata nanti kami uruskan. Dan antara negara yang Israel minta mereka boleh pilih adalah Malaysia dan Indonesia. Laporan ini tak disahkan oleh mana-mana agensi berita Israel. Tetapi uh, orang Palestin yang ditemu bual mengisahkan kepada agensi berita di Arab mengatakan bahawa ya, itu adalah tawaran yang diberikan kepada mereka. 5,000 USD per orang diminta keluar boleh pilih mana negara dan kemudian Israel akan buat proses uh, untuk menawarkan kepada negara-negara ini bagi menerima apa yang dipanggil orang Gaza yang paling berkualiti kerana mereka ini adalah orang-orang yang dipilih uh, dari segi satu adalah kualiti teknorat kualiti uh, uh, keperkataan mereka pendidikan akademik dan juga seniman. Ini. Besok kita akan tengok laporan yang lebih jelas kerana pengkat sekarang ni Tel Aviv tidak mengatakan tawaran ini dibuat. Tapi kita boleh ambil faktanya kerana begitu ramai orang Palestin telah mengesahkan mereka menerima tawaran ini. Walaupun daripada mereka mereka tak akan keluar meninggalkan tanah Gaza. Gaza telah dibomb masih kekal daripada utara sampai ke selatan hari ini dengan satu-satunya pusat makanan World Central Kitchen. Jadi World Central Kitchen ni untuk mengetahui tuan-tuan WHO uh, dengan uh, W World Food Program WFP. Ini adalah dua sayap di bawah PBB, satu UNRWA. Mereka dah declare tak ada makanan dah. Uh, jadi berarti semua agensi yang berada di bawah PBB, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu sudah pun mengisytiharkan tiada makanan. Yang ada sekarang adalah World Central Kitchen. Uh, satu community NGO uh, yang berpengkalan di Eropah. Jadi bangkali kerana NGO ni dia menggunakan konsep masak dan agih berbeza dengan World Food Programme dulu dia buatkan konsep bahan mentah dia agihkan balik masak sendiri bahan mentah dia agihkan. Berarti pengeluaran mereka pada skala lebih besar. Karena World Central Kitchen ni dia menggunakan konsep masak dan kemudian agihkan. Jadi tak banyak akses kerana mereka tak berada di banyak tempat. Apabila sebahagian data mengatakan uh, kurang daripada ribu rakyat Palestin dapat makan daripada makanan yang disediakan oleh World Central Kitchen. Uh, berarti 2 juta rakyat Palestin setiap hari sekarang tak boleh lagi bergantung makanan daripada World Food Program dan tak boleh juga bergantung makanan daripada United Nation World Relief Agency UNRWA. Menjadikan krisis makanan sangat menyedihkan. Uh, di uh, Palestin ya. Uh, di mana kerumitan dan juga satu adalah kita boleh anggap kata Trump tak lagi berminat untuk menyelesaikan masalah Palestin. Steve Ricoff yang sebenarnya menjadi wakil Amerika untuk menyelesaikan isu Palestin pun dah diberi tugas baru pula pergi ke Rusia bagi menyelesaikan isu Ukraine. Menjadikan uh, perbalahan sekarang adalah telah terlewat. Maksudnya telah terlewat kerana Israel uh, tak nak masuk lagi meja rundingan. Amerika pun berpaling daripada bersama Mesir dengan Qatar bagi menyelesaikan isu Gaza. Dan apabila titik potensi mencapai rundingan ini menjadi makin tipis, maka orang Palestin mulai berbalah. Ini Fatah berbalah dengan Hamas. Tapi kata Fatah kasar, jawapan Hamas lembut. Ha, ini saya fikir kata, tak boleh disalahkan Mahmud Abbas. Lah. Ha, Kerana Mahmud Abbas kata, sekarang aku kena ambil tanggungjawab ketika peluang nak mendapat rundingan telah berakhir. Hamas jawab kata, Bukankah kamu tak faham kami masuk rundingan sekarang bukan bersendirian. Rundingan dijalankan oleh Qatar uh, dan juga Mesir. Berarti Qatar dan Mesir juga ditipu dalam rundingannya. Lebih kurang untuk tu, tuan-tuan faham. Jadi mungkin Mahmud Abbas agak marah. Dia mengeluarkan perkataan hey anak anjing. Kepada Hamas. Tapi Hamas ni dia macam adik eh? dia junior dia jawab dengan elok. Dengan mengatakan Mahmud Abbas tak sepatutnya dalam keadaan sekarang menyalahkan Hamas. Seolah-olah membenarkan apa yang Israel lakukan. Tapi secara mudah kita boleh faham eh? bahawa. Apabila sampai ke titik paling rendah Ujian yang menjadi paling berat Kerana peluang untuk mendapatkan rundungan damai Hampir berada di bawah minus Bukan kosong je, minus kosong Kerana Steve Wyckoff dah meninggalkan Asia Barat Dan kemudian Wyckoff akan duduk lama pula Untuk menyelesaikan isu di antara Wyckoff ni jawatan dia adalah di Asia Barat Ini yang kita kena faham Wyckoff adalah wakil wakil presiden bagi krisis Asia Barat bila Wyckoff dipindahkan sekarang Berada bertemu dengan Putin Berarti Amerika hampir menutup akaun dia Bagi menyelesaikan isu Gaza Yang saya dah jelaskan banyak kali Bahawa keputusan tentang Gaza Sebenarnya dah ada Wyckoff hanyalah badut Di mana ketika Benjamin Netanyahu Bertemu dengan Presiden Donald Trump uh, Sebagian pengkat uh, barulah kal Kalau lately tuan-tuan baca Rupanya Beberapa sumber mengesahkan Ketika Trump muda Dan memulakan kerjaya dia sebagai seorang uh, Ahli perniagaan di Amerika dan ketika muda, ketika Benjamin Netanyahu belajar di Amerika, kedua-dua adalah kawan baik. Mereka mempunyai sejarah persahabatan yang sangat akrab ketika mereka muda. Ini merujuk pada tahun-tahun awal 80-an. Jadi kita boleh ambil maklum dengan mengatakan Gaza berada dalam titik paling-paling rendah lah dengan apa yang kita sebut. Kata satu adalah penjajahan penuh Israel. Kedua serangan yang dilaksanakan hampir tiada lagi kemampuan... Uh, untuk mana-mana pihak masuk dan kemudian mencari satu jalan damai uh, bagi isu Gaza dan Wikioff yang selama ni sangat pro Palestin seorang wakil Amerika yang Israel tak suka dengan Wikioff. Karena Wikioff masuk ke meja rundingan dengan mengatakan bahawa masalah perang ni tak ada isu dengan Hamas. Dia adalah isu besar Israel tak mau mematuhinya. Uh, itu yang menjadikan uh, Wikoh dipindahkan pula untuk menjalankan satu kerja yang saya rasa tak ada dalam job scope dia iaitu pergi ke Rusia bertemu Vladimir Putin dan meminta Vladimir Putin uh, mem menghentikan segera dulu serangan ke atas Kiev di mana Vladimir Putin kata dia akan tetap menyerang kerana 60 hari Ukraine tak menyatakan persetujuan untuk satu rundingan damai itu saya update tuan-tuan hari dan kita ke Gaza uh, untuk melihat uh, uh, video serangan uh, di Khan Yunis tak banyak begini tuan-tuan eh Videonya banyak ha, Tak larat nak cantum kerana hari-hari hampir kami melaporkan perkara yang sama Tapi inilah cabaran istiqamah Kalau kita memikirkan nak sensasi barulah dapat rating, barulah dapat numbers Barulah penonton Malaysia masuk ambil berat Ini akan jadi apa panggil mislead report ha, Jadi mislead report kita tak nak terlibat dengan mislead report Hanya kerana kita rasa keimanan kita ni bila statik maka kita abaikan ha, Berarti kita tak boleh jadikan ha, menyampaikan berita ni seperti bulan Ramadan. Hanya datang bulan Ramadan ya kita tahu amal ibadah kita tinggi, balik bulan Syawal kita membalik jadi hantu balik. Maka istiqamah menjadikan kami kekal melaporkan pada tuan-tuan walaupun tak banyak perkembangan baru mengenai Gaza dan kita akui Gaza memang tiada jalan keluar untuk masa sekarang. Apa yang kita akan dengar laporan berterusan adalah setiap hari adalah laporan yang akan meningkatkan kesedaran kita untuk kekal berdoa pada Gaza. Untuk mengekalkan keprihatinan kita pada Gaza ini menyelesaikan apa yang kita panggil kerana kita beriman dengan agama kita. Bukan soal kita beriman dengan berita, kita beriman dengan maklumat. Karena kita beriman dengan agama kita dan salah satu tanggungjawab kita adalah menyampaikan kisah penderitaan saudara kita. Yang mana tuan-tuan akan berada dalam fikrah berfikir untuk Palestin. Walaupun secara fizikalnya kita tidak dapat melakukan apa-apa tapi agama kita bukan agama fizikal. Ini juga adalah agama yang bersangkut dengan iman kita. Kita masih ada senjata iaitu doa. Kita masih ada lagi ruang aa, untuk menuntut sesuatu yang mungkin kita hilang di dunia iaitu saudara-saudara kita yang mati tapi dengan segala kasih sayang dengan segala keprihatinan kita pada Palestin kita harap inilah yang akan menjadi payung kita ketika berada di padang mahsyar kerana kita adalah orang yang mengasihi Palestin setelah diuji dengan begitu panjang kita tidak berpaling daripada memperkatakan nasib saudara kita dan kita harap inilah yang memudahkan Rasulullah kenal kita besok di telaga qausa dan ini juga memudahkan kita di titian siratu mustaqim